KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya Aidilfitri mulia. Alright, sambil-sambil anda makan juadah Hari Raya ni, sambil-sambil itu bolehlah kita meneruskan pembelajaran kita pada hari ini dalam subjek Sains Rumah Tangga. Okey, tapi murid-murid, raya-raya juga tapi jangan lupa kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa kita pakai cecair pembasmi kuman. Alright, kita nak tengok siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini? Jom kita saksikan. di studio kita bersama dengan Cikgu Nik Suhaila. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat. Ni nak panggil cikgu Nik ke nak panggil cikgu Suhailah? Biasanya kat sekolah murid-murid panggil cikgu Nik, kawan kan panggil cikgu Nik. Okey, nama glamor cikgu Nik, okey. Uh. Alright cikgu, subjek kita pada hari ini adalah subjek sains rumah tangga. Ya yeah, betul. Maklumlah hari raya ni cikgu, uh -huh. kan? Ha, kita mestilah kena pandai dalam rumah tangga, nak kena kemas rumah, nak kena beradab sopan santun ketika hari raya ni cikgu, yeah, betul? Ya betul. Tak semestinya oh, okay. perempuan yang buat. Tak semestinya perempuan buat. Ha, ah, lelaki pun ada kena buat. Lelaki pun ada juga pun ada juga. Yeah, juga. Oh, Okey, terkena pula saya hari ini kan. <laughs> Tapi sebelum tu cikgu, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu? Okay, Silakan boleh. cikgu. Alright. Ha, tambah pula hari raya ni cikgu. Eh. Kena ha, pula subjek kena... kita. Mm -hmm, saya pula. Baik, bila kita dah pakai cecair pembasmi kuman ni cikgu, barulah kita boleh buka pelitup muka. muka kita. Okay. Ah ha, gitu. Tapi jangan buang rata-rata. Pastikan letak dalam bekas yang disediakan. Ah ha, macam kita ada plastik ni ha, cikgu. Ya, kita okay. letak dalam plastik kita. Okey cikgu. Saya suka subjek kita hari ni cikgu eh. Ya. Subjek uh, pilihan cikgu eh. Ah ha, subjek pilihan elektif. Mm hmm Tapi cikgu, murid-murid kita di rumah sana uh -huh. dia nak tahu juga ah uh, subjek sains rumah tangga ni uh -huh. sebenarnya untuk orang yang nak nak kahwin dah ke ke macam eh. mana ni cikgu? Dengar rumah tangga ni kan. <laughs> Silakan cikgu. Okey, uh, subjek sains rumah tangga ni tak semestinya untuk perempuan. Okey. dia uh, lelaki pun ada macam hmm. saya tahun ni uh, first batch murid le, uh, lelaki yang mengambil sains rumah tangga. Wow. Ha. Aha. So adalah lima orang calon. So hari ni pun saya ada menjemput mereka untuk menyertai kita. Ha, apa kata cikgu kita jemput mereka masuk nak? Ah ha, boleh. Ah ha, mereka pun dah bersedia di luar rumah ni cikgu nak masuk rumah kita untuk kita uh, bergaya cikgu. Ha, kita jemput mereka adakah mereka dah bersedia ni? Ah ha, silakan jemput masuk. Alright, ah, cikgu. Kita ada yang pertama, Nur Afika. Boleh kenalkan diri sikit tak? Eh, tapi pakaiannya matching dengan saya. Sama-sama biru, cikgu. Ah, bawa sekolah. Pengawal sekolah. Ya, Okey. Ia akan maju raya. Silakan, Nur Afika. Okey, boleh kenalkan diri kan? Ah, boleh kenalkan diri tak? Afika, silakan. Assalamualaikum. Nama saya Nur Ain Shafika, Muhammad ah. Sajari. Okey. Uh, saya dari sekolah SMK Sejakang Jaya. Wow, okey. Seterusnya, Nur Kistina. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Nur Kistina Nabilah Mutino Nabila Nabila Zaidi. Saya dari SMK Sejakang Jaya. Okey. Zarif, silakan. Uh, Assalamualaikum. Terima kasih kerana Nama saya Muhammad Zarif Aklan bin Amansar daripada SMK Sejakang Jaya. Alright, seterusnya kita ada Zack. Assalamualaikum dan saya Imam Aiman bin Ahmad Zukiman. Saya dari SMK Sejakan Jaya. Alright, seterusnya Fayyad. Assalamualaikum. Saya Muhammad Farid bin Azman dari sekolah SMK Sejakan Jaya. Alright, dan terakhir kita ada Najwa. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Nur Najwa. Saya dari SMK Sedangkan Jaya. Oh, tu nampak Najwa senyum je kan. Ha ni mesti dah lepas makan rendang, ketupat, kuih raya semua penuh atas meja cikgu. Betullah. Ha, cikgu tengok cantik-cantik ni baju raya ke cikgu? Uh, lebih kurang lah sebab tak beraya sangat kan tahun ni so kita just simple sahaja. Wow, sebab apa? Uh, biasa orang kata orang perempuan ni hari-hari baju raya je kau. Ah, uh, yalah kalau tambah cikgu kan kena sentiasa menarik minat murid untuk belajar. Wow, ah uh, inilah orang kata uh, cikgu punya orang kata apa? Uh, untuk demi murid-murid. Yeah. Uh, demi murid-murid, uh, sanggup hari-hari beli baju raya, kan? <laughs> yeah. uh, Agak-agak besar manalah lembari cikgu tu. Tapi cikgu, <laughs> uh, kita akan belajar selepas ini sains rumah tangga. Murid-murid, jangan ke mana-mana. Uh, walaupun sains rumah tangga, semua kena belajar. Lelaki ke perempuan. Kita berehat seketika. Kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright kembali dalam Road to Success SPM 2021. tadi murid kita ada sebut je Ah, dia kata dia suka subjek ni sebab boleh belajar memasak, cikgu. Ya, betul. Ah, saya pun suka sangat, cikgu. Ah, saya suka makan, cikgu. Suka makan? <laughs> Semua orang juga. suka makan. Semua orang suka makan. Alright, murid-murid. Ah, sambil-sambil anda ah, berhari raya tu kan, ah boleh join kelas kita pada hari ini sekejap je. Kelas kita penting ah dalam ah, subjek kita pada hari ini, sains rumah tangga dalam bab yang cukup menarik, cikgu, pengurusan sumber keluarga dan tempat kediaman. Anda pun berada dekat kediaman masing-masing, kan? So, kita nak dapatkan ilmu daripada cikgu pada hari ini. Jadi, murid-murid, macam mana? Dah bersedia belum? Dah bersedia? Tunjuk good sikit. Alright. Okey, cikgu. Mereka dah bersedia, cikgu? Ya. Yeah. Jadi, tanpa buang masa lagi, silakan cikgu untuk kita mulakan kelas kita pada hari ini. Silakan, cikgu. Okey. Terima kasih, Aiman. Okey. Uh, hari ini kita akan teruskan dengan subjek Sains Rumah Tangga. Mm hmm. Okey, dalam silibus yang tempat mengandungi ada uh, lima bab. Bab yang pertama ialah kerja sepasukan. Bab yang kedua pengurusan sumber keluarga dan tempat kediaman. Bab ketiga pakaian dan jahitan. Hmm. Bab yang keempat makanan dan pemakanan dan bab yang kelima peniagaan dan keusahawanan. Hmm. So hari ini yang saya akan terangkan adalah bab satu dan bab dua sahaja. Okey, Cikgu. Okey, so kita teruskan. Okey, dalam Bab satu ada tiga uh, pembahagian dia. Yang pertama ialah organisasi kerja, yang kedua semangat kerja sepasukan, dan yang ketiga peningkatan kendiri. Manakala dalam Bab dua pula mengandungi pengurusan sumber keluarga, uh, pengurusan sumber kewangan keluarga, pengurusan konflik dalam keluarga, pengurusan tempat kediaman. Okay, ini semua berkaitan dengan dia punya silibus tingkatan empat. Mm -hmm. Okey, kita masuk satu persatu. Alright. Saya Macam pun tertanya-tanya juga mind... cikgu, Aa. kerja sepasukan ni apa dia sebenarnya Aa, itulah, kan? Itulah. baru nak tanya. Mm -hmm. Pernah dengar tak organisasi kerja? Organisasi kerja, mm. organisasi Aa. sekolah lah, cikgu. Ah, kan. Dia sama sahaja. Oh, Okey. cuma dia namakan lain sedikitlah. Okey. So, organisasi kerja, apa yang ada dalam organisasi kerja? Okey, dia ada matlamat organisasi. Okey, matlamat organisasi ni bertujuan untuk menetapkan matlamat yang jelas. Okey, membina carta organisasi, betul lah macam Aiman cakap oh. tadi. Membahagikan tugasan dan menetapkan masa tugasan. Membahagikan tugas gitu eh. Ya, ya tu hmm. yang penting sebab kalau kita letakkan kepada seorang, so terbeban. Bila kita letak ramai orang pembahagian tugas, maka kerja kita hasilnya akan lebih baik sebab masing-masing menyumbangkan idea kan? Ha. Maksudnya hmm. apa yang penting cikgu? Kerja Kerja sama. Pandai. <laughs> Okey cikgu. Okey, yang kedua, elemen yang terlibat dalam organisasi. Okey, seperti jawatan kuasa, carta organisasi, jadual tugasan dan panduan serta peraturan menjalankan tugasan di tempat mm -hmm. kerja. Dia mesti ada peraturan lah, tak boleh orang kata mai redah aje kan. dia ada peraturan dia. Okey, seterusnya kita tengok jawatan kuasa. Biasa dalam carta organisasi kita mulakan dengan yang paling Atas. tinggi yang paling oh. atas lah. Okay, yang pertama ialah penaung, yang hmm. kedua yang dipertua, yang ketiga naib yang dipertua setiausaha, naib setiausaha bendahari pemeriksa kira-kira dan ahli biasa. Ini yang ada dalam buku teks tiatan empat. Hmm, maknanya mana-mana organisasi dekat luar sana pun uh, perlu mengikuti uh, seperti yang dituliskan cikgu ya? Ya, betul. Mm -hmm. Guideline lah. Ini adalah guideline. Dia. Ha, hmm. ya. Okey, seterusnya peningkatan kendiri. Okey, yang apa yang kita perlu tahu ialah maksud ataupun konsep kendiri itu adalah persepsi seseorang tentang diri dari segi penilaian, tanggapan dan kepercayaan terhadap kekuatan serta kelemahan diri sama ada positif atau negatif. Sebab apa Aiman? Kadang-kadang murid ni dia tak tahu dia punya kekuatan dia. Dia tak tahu dia punya kelemahan dia. Jadi apabila bila dia mengenali diri dia, dia dapat menonjolkan bakat dia. Macam contoh ni lah, pelajar-pelajar lelaki ni. Okay. apabila dia dah buat kerja khusus, sekarang ni dia orang tengah sambung kerja khusus yang tampak tahun lepas, uh -huh. jahitan. Oh. Ah, lelaki lelaki. Boleh yang... ke cikgu lelaki benda hey, ni? Jangan kata tak boleh. Ah, uh -huh. ha, mereka ni dah hampir siap baju kurta dia orang. Wah, wow, cuba ha. tengok tangan sikit. Lembut ke keras tu. <laughs> Okey, ha. wow. Walaupun dia first best, saya pun terkejut juga sebab Aha. Uh, walaupun dia orang pertama kali memegang mesin jahit, uh -huh. tapi dia orang punya kerja tu lebih cepat daripada perempuan. Wow, ha. nampak muka gangster je tu, tapi oh, tangan dia lembut ha, juga. <laughs> Okey, jago. Okay, Okey, yang seterusnya konsep kendiri dipengaruhi oleh aspek jasmani, psikologi dan pengalaman pembelajaran dialah. Okey, faktor yang dapat mempengaruhi peningkatan kendiri ni ialah genetik iaitu keturunan dan yang kedua ialah persekitaran apa yang dia nampak ataupun mereka lihatlah. Okey, yang seterusnya peningkatan kendiri amat penting dalam diri remaja untuk membuat keputusan. Mhm. Mm Okey, menentukan setiap tindakan yang akan diambil de, uh, supaya betul tepat serta sebagai persediaan masa depan. Mm -hmm. Okey, okay. cikgu. yang seterusnya semangat kerja sepasukan. Mm -hmm. Okey, macam yang Emma cakap tadi Aha. yang penting. Apa yang penting kerja sama. Okey. <laughs> Okey, so dalam pasukan tu mesti ada komunikasi. Betul. Okey, kalau kita bekerja seorang kita tak perlukan komunikasi. Uh -huh. Tapi sebab kita kerja berpasukan kita perlukan komunikasi. Apa itu komunikasi? Ia ialah proses pemindahan atau pertukaran maklumat dan idea antara dua atau lebih individu. Oh, tapi jenis uh, orang kadang dalam organisasi ni, cikgu, uh -huh. dia diam, dia pendam. Dia tak suka ke dia suka dia pendam cikgu? Ha, tak, tak boleh cikgu, cikgu tak eh? Tak boleh lah. Oh. Maksudnya dia tak baik kerjasama lah dalam oh. pasukan dia. Okey cikgu. Ha. Okey, so kenapa pentingnya komunikasi ni? Mm -hmm. Sebab untuk memudahkan pencapaian matlamat. Aha. Meningkatkan prestasi kerja. Okey. Dan mewujudkan semangat kekitaan yang membantu kejayaan organisasi. Teamwork lah. Mm hmm. Ah so oh, bila okay. dia seronok bekerja dalam pasukan so dia akan buat yang terbaik. Hmm, apa cara dia cikgu? Cara hmm. ataupun kaedah untuk kita berkomunikasi ni cikgu? Okey. Mm -hmm. uh, pertama sekali kita kenal dulu mm -hmm. dengan siapa? Maksudnya ahli kumpulan kita. Mm -hmm. Macam kalau kita pergi team building biasanya kita buat ice breaking kan? Oh. Uh, so kita kenal dululah. ...bab kata pepatah tak kenal maka... ...tak cinta. Ha, macam tu dah dalam, <laughs> dalam uh, teamwork pun ya. kena kenal dulu ahli kumpulan. Ha. Barulah kita boleh bekerjasama. Betul Cikgu. Ha. Hmm, ini kita kena kenal macam saya lah baru kenal murid-murid ni Cikgu. Aha. Saya pun dah jatuh cinta dengan mereka. Oh, wow. <laughs> Okey Cikgu. Okey yang seterusnya terdapat beberapa keedah komunikasi. Okey mm -hmm. so kita ada dua komunikasi iaitu komunikasi lisan dan komunikasi bukan lisan. Saya selalu ingatkan murid-murid saya komunikasi lisan ni yang menggunakan suara ya. Yang ada suara okey komunikasi bukan lisan pula yang tak ada suara yang kita boleh sentuh dan yang kita boleh nampak ha okey yang seterusnya bagi melaksanakan sesuatu program antara perkara yang perlu dilaksanakan oleh jawatankuasa yang dibentuk ialah menyediakan kertas cadangan notis panggilan mesyuarat senarai semak tugasan dan laporan aktiviti so maksudnya kalau nak buat program murid ni kena buat kertas kerjalah Oh. Ah macam contoh dia nak buat jualan pada sempena hari kokurikulum. So dia kena buatlah kertas kerja. Mhm. Mm Tapi Maksudnya, disebabkan murid-murid uh, kena pandai untuk melakukan kertas kerja sebelum uh -uh. membuat satu satu, satu program cikgu. Ya betul. Tapi oh. uh, disebabkan uh, COVID-19 ni so dia orang tak boleh nak buat program lah. Oh okey. memang setiap tahun memang murid-murid saya buat program jualan Wah. pada hari kokurikulum. Oh, kita dapatkan. Ah ah kita oh. dapat mereka masak mereka packaging dan uh -huh. semua mereka uruskan daripada awal sampai akhir. Yes. Wah. Uh, sebab saya nak mereka dedahkan dengan situasi yang sebenar. Mhm. Uh -huh. Untuk uh. mungkin suatu hari nanti mereka ni akan jadi usahawan yeah, juga. salah muai. satu uh, subjek sains rumah tangga ni dulu uh -huh. ekonomi rumah tangga. Oh. Dia dah di-upgradekan tahun 2018 menjadi sains rumah tangga. Dan salah satu uh, tujuannya adalah untuk memudahkan ataupun membantu murid daripada bermulanya uh, hasil masakan dan mereka dapat komersialkan. Oh. Ha. So, Okey cikgu, mak bukan setakat belajar memasak ha, tetapi tak. akhirnya boleh berniaga. Ya, sebab mm -hmm. ada dalam silibus bersiap tempat ni. Tambah pula bulan puasa ni cikgu ya, bazar Ramadan. Oh, ya. <laughs> bulan puasa yang lepas uh, bazar Ramadan tak kita dapat tengok. buka kan? Ha. ha. Jadi oleh sebab itu daripada uh, belajar memasak sehingga kepada perniagaan. Ya betul. Mm -hmm. Okey, yang seterusnya kita dah masuk ke bab dua iaitu okay. pengurusan sumber keluarga dan tempat kediaman. Okey, dalam uh, pengurusan sumber keluarga ni kita kenali jenis keluarga dulu Aiman. Jenis keluarga? Yes. Aha. Kita ada empat jenis keluarga kat Malaysia lah setakat mm -hmm. ni. Okey, yang pertama ialah keluarga nuklear yang terdiri daripada keluarga asas. Ibu, bapa, anak kandung atau anak angkat yang tinggal bersama. Okey. Di bawah satu bumbung lah ke okay, yang kedua keluarga induk tunggal iaitu ibu bapa yang tidak tinggal bersama dalam satu bumbung akibat perceraian uh -huh. perpisahan ataupun meninggal dunia biasa kita dengar ibu tunggal Aha. bapa tunggal ah ha, inilah ya. keluarga induk tunggal oh Okey, yang seterusnya keluarga luas terdiri daripada individu yang ada pertalian darah atau hasil perkahwinan seperti datuk, nenek, ibu atau bapa saudara mm -hmm. dan sepupu yang tinggal dalam satu bumbung. So dia duduk ramai-ramai. Oh, ni keluarga luas ye. Ha, ah, keluarga luas. Oh, ada ha. mak ngah, mak long, mak cik. Ya, makcik. sepupu, sepapat semua adalah okay. dalam satu rumah tu. Okey, manakala keluarga poligami ialah bapa yang mempunyai dua atau lebih isteri dengan anak masing-masing. Oh. Ini orang suka lah, kut. Oh ya. Allah saya cikgu, saya setia cikgu. Oh, Alhamdulillah. Okey cikgu, okay. ini ada empat jenis keluarga ha. yang uhum. ada cikgu eh. Hmm, jadi maknanya setiap jenis itu cikgu uhum. memerlukan pengurusan sumber keluarga yang berbeza. Yes. Hmm. Sebab nanti kita akan tengoklah berapa bilangan anak mereka, berapa bilangan ahli dalam rumah mereka. Makin banyak bilangan ahli, makin banyaklah pengurusan sumber yang dia kena buat. Oh, ha. penting tu cikgu ya? Ha, sangat penting. Mm -hmm. Okey, seterusnya pengurusan sumber keluarga ialah suatu proses perancangan. Okey, kita rancang penggunaan, penilaian aktiviti menggunakan bahan atau punca yang terdapat pada diri dan persekitaran untuk mencapai matlamat. Apa yang ada pada diri kita dan ada persekitaran, kita gunakan. Mm -hmm. ha, dalam keluarga kita lah. Okey, yang seterusnya kita tengok pengurusan sumber keluarga bajet. Ah, pernah dengar bajet? Oh, bajet ni macam kira-kira ah. cikgu. Ah, betul macam ke? Macam kira-kira eh. Ah, cuba kita tanya murid kita, cikgu. Ha. Ah. Mm -hmm. Okey, bajet. Ah, siapa apa? nak cuba? Siapa yang nak cuba? Apa ah. yang kamu tahu tentang bajet? Ah, cikgu nak pilih siapa, cikgu untuk ah. permulaan ni, mukadimah ni siapa cikgu okay, nak pilih? Okey, cikgu pilih Zarif Aklan. Okey, Zarif. Ha. Ah. Yeah. Ha. Okay, bajet ni apa? Dia dia, Zarif? Bajet ni dia macam uh, untuk apa? Meng apa tu? Memperlimankan sesuatu ber uh, ah uh, okay. kita paparkan di skrin. Uh, untuk bantu anda membaca. Hmm. okay, silakan. Betul. -betul. Ia merupakan satu pelan perbelanjaan itu cara membahagi wang yang dimiliki dengan wang yang dibelanjakan. Oh, okey. Terima kasih Zarif. Okay, ha. Okey, betul. Okey, dengan erti kata lain, wang yang kita ada dengan yang kita nak belanja, itu adalah bajet. Ah. Ha. Ha, ah, dalam kehidupan kita kita sentiasa berkira-kira untuk kita membeli sesuatu barang dan hmm. untuk kita membelanjakan sesuatu barang hmm. tu. Kalau kadang-kadang cikgu biasa hujung bulan ni lari bajetlah cikgu. Ah, ha, kan? <laughs> Sebab, tu ada nasib bajet. Oh, sebab tu ada nasib bajet. Ah, sebab tu ada nasib bajet sebab dia membantu mereka-mereka mereka yang bajet-bajet di hujung bulan. Oh, ah. tapi orang kata berbajet-bajet dahulu, bersenang kemudian. Ya, betul. Boleh <laughs> je Boleh lah. Boleh lah okay, cikgu. Boleh lah. Okey, okay. okay so kenapa kena bajet ni cikgu? Apa tujuan dia? Okey, tujuan dia yang pertama mencapai matlamat keperluan dan kehendak. Kadang-kadang uh, saya bagi cadangan kat murid ni ataupun contoh kat murid ni senang. Okey, kamu nak raya kan? Kamu mm -hmm. nak raya hebat, kamu nak pakai kasut mahal. Okay, so kamu perlulah ada bajet. Oh. Ha, so duit yang sekolah uh, mak kamu bagi setiap hari itu kamu simpanlah. Berapa yang kamu nak belanjakan untuk beli baju raya? Ha, so murid-murid mudah nampaklah kalau kita bagi contoh yang mereka lalui. Daripada hmm. kita bagi contoh yang mereka tak lalui, mereka tak nampak. Tapi masalah cikgu dah nak raya hmm. baru nak simpan cikgu. Sebab je kan simpan daripada awal cikgu eh. Rasanya dia orang menyimpan ni. Oh ya. Yeah. Ha, oh, dia orang menyimpan ni oh. sebab biasanya sebab ni selibus tiap tampat. Oh. Dia orang tahun lepas tiga tampat, tahun ni dia orang tiap 5 Eh banyaklah tu duit mereka cikgu. Ah, so maksudnya dia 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 ni dah belajarlah. Mhm. Mm <laughs> Okey, okay. tujuan lagi cikgu. Okey, yang kedua membantu individu membuat keputusan tentang jumlah wang yang akan dibelanjakan dan mm -hmm. disimpan. Okey, cikgu. Okey. yang ketiga mengenaipasi sumber pendapatan yang boleh dibelanjakan kat mana sumber pendapatan tu melalui mm -hmm. simpanan ya yeah. mengubah suai perbelanjaan mengikut keperluan dan kehendak okey kita ubah suai yang keperluan tu kita kena utamakan yang kehendak tu kita kemudiankan kemudiankan mengikut duit yang kita ada. Hmm, tapi kadang kadang kehendak tu yang dulu cikgu. Ha, itulah. Ah itulah. Nak pakai kan. baju mahal-mahal brandedlah semua Itu nafsu namanya tu. Itu nafsu cikgu eh? Ah ha, itu nafsu. Alamak, terkena pula <laughs> saya hari ni cikgu. Tak ada niat pun, minta maaf. <laughs> Okey cikgu. Okey, dan yang paling penting adalah mengelakkan pembaziran. Ya, itu poin paling penting cikgu. Ya, kalau kita dah ada bajet Contoh, macam tahun lepas kita dah ada beli baju raya tapi mm -hmm. kita tak sempat nak beraya kan? Okey. tahun ni kita guna. Pakai semula lah. Pakai semula lah, mm. jangan dibeli lagi. Kalau dibeli lagi, itu yang berlaku pembaziran. Mm -hmm. Dia nak cukupkan colour cikgu. Kalau <laughs> merah dah ada, kalau hijau <laughs> dah <laughs> ada, Kalau biru je tak ada lagi. <laughs> ah, itu biasa. <laughs> biasa biasa orang perempuan. Okey, dia nak cukupkan colour. Ya, betul. Okey, yang seterusnya pengurusan konflik. Okey konflik setiap manusia dia ada konflik okey punca konflik ni datang daripada mana okey yang pertama sekali ialah masalah kewangan okey duitlah kan kalau tak ada duit tak cukup duit tu yang berlaku pergaduhan yang kedua ialah halangan komunikasi halangan komunikasi ni maksudnya um, apa yang disampaikan tu tak diterima dia ada dia punya halangan-halanganlah di antaranya dan yang ketiga ialah cara didikan ibu bapa inilah yang sangat penting juga kan hmm sebab uh, apa yang kita lalui adalah disebabkan oleh didikan ibu bapa kat rumah lah mm -hmm. ni paling penting cikgu ya tambah-tambah ya. uh, dalam musim uh, covid kita yeah. kan, dalam musim PKP ni mereka duduk di rumah uh -huh. jadi uh, perkara ini sangat mustahak bila yeah, mana betul. ibu ayah dapat membentuk anak-anak ini uh -huh. dengan, ni uh, mm -hmm. macam ni kan kita dah nak start PDPR semula uh -huh. lepas raya so okay. ibu bapalah memang memainkan peranan penting untuk uh, membimbing anak-anak supaya join uh, kelas ah. Google Meet lah macam yeah. ni lah dan saya rasa cikgu geng mereka hmm. dah dah cukup-cukup bersedia sebab mereka pun telah melalui ya, fatarah sebelum-sebelum ini cikgu hmm. kan. Moga dipermudahkanlah lah, insyaallah. Sebab hmm. mereka ni adalah calon SPM tahun wow. ni kan. Penting cikgu ya. Ya betul. Hmm. Okey yang seterusnya konflik menimbulkan kesan. For sure lah akan ada kesan positif dan kesan negatif. Ya. Okey dan cara macam mana kita nak meningkatkan hubungan baik dalam keluarga? Yang pertama ialah komunikasi yang berkesan penyesuaian diri dengan budaya dan tradisi antara keluarga metua. Ada metua oh. kan? Aiman ada metua oh, kan? Oh cikgu. Ha. Susah juga cikgu kadang-kadang eh. Ya. Tambah-tambah hmm. kalau macam uh, a negeri. Aha. Ha So kita baru mengenali kita punya keluarga metua. a uh -huh. uh, dia punya cara apa? Cara gaya hidup mereka pun beza. Ha. kalau tiap-tiap tahun raya dekat Belah mak ayah saya jelah cikgu. Eh, tak boleh tak lah. Tak boleh cikgu eh. Tidak adil. Tak adil. <laughs> Okey. So, ah inilah yang kita perlukan komunikasi. Bincang Ah, oh. bincanglah. Ha, tapi saya nak belah. bongsu cikgu. Saya manja dengan mak saya kena hari-hari so... tiap-tiap tahu kena balik bawa mak <laughs> saya. Tak boleh cikgu eh? Tak boleh lah. Tak, tak ada kesian isteri tu. Ya cikgu. Ha, dia kena buat penggiliran. Betul. Ha. Hmm. Okey cikgu. Okey yang seterusnya perbincangan secara bersama-sama. Itu paling penting cikgu yeah. kan? Hmm. Bincang elok-elok. Benda boleh bincang kenapa nak gaduh? <laughs> Benda boleh bincang cikgu kenapa ha. ha. nak gaduh eh? Ha, kan? <laughs> Okey yang seterusnya pengurusan tempat kediaman. Okey apa maksud tempat kediaman ni tempat tinggal? lah. Ini kira rumah cikgu. Eh? Ah, ha, rumah lah, tempat oh, kita berteduh. Okay. okay. Maksudnya pun memberi pelindungan kepada keluarga seperti pangsa puri, rumah teres, rumah banglo, rumah papan. Apa sahaja rumah, itulah tempat tinggal. Mm -hmm. Okey, so macam mana kita nak pilih tempat tinggal kita ni? Ini adalah faktor-faktornya. Okey, oh, okay. okay, cikgu. Faktor-faktornya ada lima, Aha. ada enam. Ini, ini cara kita nak pilih rumah, cikgu, ya? Eh? Oh. Cara kita nak pilih rumah. Uh -huh. Okey, cikgu nak... Uh, Nur Kistina, tolong bagi cikgu... Uh, faktor yang mempengaruhi pemilihan jenis dan kawasan tempat kediaman. Akronim yang cikgu biasa bagi itu apa? Ingat tak? Uh, akronimnya... Pak Pandi sakit lengan kena alatan. Alamak, Pak Pandi sakit lengan kena bukan, alatan. Bukan, bukan yang tu. Kristina bukan yang tu, Kristina. Uh, ini faktor mempengaruhi jenis kawasan tempat kediaman. Ingat tak pi 3k? Pi 3k. Ingat tak? Confuse ni. Aa, Gabra lah ni. lah ni. Yelah, ramai orang tengok ni, yeah. Cikgu. Okey, tak apa. Mungkin okay, ada murid lain nak bantu, Cikgu. Aa, boleh? Okey, boleh. Kita buka. Aha. Siapa boleh bantu? Pai 3K. Siapa Aa, boleh? Biasa ada hero-hero nak bantu ni. Ha, Pai Aa, 3K. Siapa ingat? Pai 3K. Najwa boleh tolong Najwa. Okey. Ada yang nak cuba? Boleh. Siapa boleh tolong? Pai? Mm -hmm. Pai 3K. Ni. Pai 3K. P... Aha. I, E, K yang pertama, K yang kedua dan K yang ketiga. Ah, ah. okey cikgu mereka ni belum panas enjin lagi ni cikgu. Ini mesti gabra ni. Okey. <laughs> okey cikgu terangkan saja P yang pertama ialah pendapatan keluarga. Uh -huh. Yang kedua ialah infrastruktur ataupun kemudahan infrastruktur, estetika, keperluan keselamatan dan kejiranan. Hmm. Inilah yang kita nak tengok masa kita beli rumah. Oh, nanti kalau nak nak pilih rumah cikgu kena ada ciri-ciri uh, inilah cikgu. Ha, ah, iyalah. Mesti Aha. ada pendapatan mesti kita nak tahu cukup hmm. tak gaji kita untuk kita bayar ansuran. Oh. Kemudahan. Kemudahan ada tak kemudahan jalan raya, masjid, sekolah hmm. yang Macam berdekatan? Macam saya saya suka rumah banglo cikgu. Ah boleh tak ada Tapi masalah. Tapi nak rumah banglo ni gaji nak kena besar. Ha, ah, so oh. kita kena tengok pendapatan keluarga. Ya, betul. Ha. Estetika ni yang berkaitan dengan keindahan, kecantikan ada wow, taman pemainan. Wah, panorama ha, juga ya? Ha, ya, kita mm -hmm. nak rumah kita yang berdekatan dengan kawasan-kawasan tasik yang cantik mm -hmm. kan. Okey, keperluan ni uh, mempengaruhi dia punya bilangan ahli. Ya. Yeah. A uh, berapa orang? Kalau empat orang ahli uh, anak dia empat orang, maka mm -hmm. dia kena cari rumah yang ada lima bilik. Ya. Yeah. Ha, uh, oh. sebab untuk setiap anak-anak uh, dia tu mesti ada bilik. Okey. Okey, keselamatan ni pun kita nak mesti rumah kita dilengkapi oleh jeriji Aa. ataupun kita panggil grill kan? Ya. CCTV, pengawal keselamatan dan akhir sekali kejiranan. Aa, kita nak jiran yang, yang macam mana? Ah, eh. ha, kita nak jiran yang macam mana? Macam hmm. contoh, saya uh, kejiranan saya adalah semua Melayu sebab hmm. resort uh, rumah saya adalah result untuk Melayu. Oh, saya kejiranan saya cikgu kalau waktu bulan puasa hari tu cikgu yeah? mereka suka berkongsi-kongsi juadah. Ya, betul. Ah, ha, Sama lah. Seronok, cikgu kan? Ah, ha, tintang, tintang. Ha. <laughs> Apa di antara juadah cikgu? Kuih, banyak kuih. kuih. Tapi yang dua hari lepas, saya dapat buah mangga dua biji. Oh, buah ha, mangga dua biji. Yeah. Seronoknya lah dapat jiran macam tu, ya? ah, itulah. Okey, cikgu. Okey. Hmm. Okey, yang seterusnya ialah ruang dalam tempat kediaman. Okey, dalam rumah kita tu ada ruang. Ada tiga ruang utama. Yang pertama ialah ruang sosial. Okay. Ruang persendirian dan ruang kerja. Ruang sosial ni adalah untuk kita berkomunikasi. Ah. Ha. Macam contoh ruang tamu? Ruang tamu dengan ha, dengan ruang makan. Oh. Kan biasanya tempat-tempat tu kita bercakap kan? Itu ruang sosial cikgu. Yeah. Ya. Okey, tapi kadang-kadang uh, tak berapa sosial cikgu. Sebab semua main telefon. Ha. <laughs> Itu salah siapa? <laughs> Itu salah saya cikgu. <laughs> Okey, yang seterusnya ruang persendirian. Kita nak bersendirian. Okay, macam contoh, bilik tidur kita oh, okay. dengan tandas. Ah. Kita tak bawa ramai-ramai <laughs> kan, masuk tandas. Ada kan? <laughs> Betul lah, Cikgu. Ha. Okay, dan yang ketiga ialah ruang kerja. Uh -huh. Nama lagi kerja, masih tempat untuk kita buat kerja. Yeah. Macam contoh, uh, kita punya tempat kerja kita lah. Uh -huh. Okey workstation kita. Ada meja, ha, ada mesin basuh. Cikgu, mesin basuh tak boleh eh? Eh, boleh. Sebab tu dikategorikan sebagai ruang mendobi. Oh, ruang mendobi. Hai. Ha, ha, ruang mendobi. <laughs> Okey, cikgu. Ada ha, satu lagi ruang kerja adalah kat dapur Hmm. Ha. Okey, yang seterusnya faktor yang mempengaruhi keselesaan ruang kediaman. Okey, yang ni, yang ni Kristina cakap sekali lagi Kristina. Mhm, uh -huh, silakan. Ha, akronimnya Kronim dia Pak Pandi. Pak Pandi sakit lengan. Kena alatan. Okey, oh. kenapa Pak Pandi? Kenapa Pak Pandi? Ha, kenapa ha. Pak Pandi? Sebab P P Pak Pandi sakit lengan kena alatan. Oh, itu maksudnya cikgu. Ya, saya oh. memang uh, suka uh, bagi kepada murid akronim ni untuk memudahkan dia menghafal. Oh, saya ingat points seterusnya adalah pak pandai. Bukan eh? Bukan. Eh? bukan. <laughs> Okey cikgu. Jadi apabila uh, murid ingat yang tu macam tadi kan 3 k Apabila ada je uh, tajuk mm -hmm. berkaitan dengan ni dalam fikiran mereka pi 3 k mm -hmm. Kalau yang ni pula mempengaruhi ruang keselesaan, mereka terus fikir Pak pandai tadi. Ah, maknanya ha. penting, Cikgu, kalau dalam rumah yang kita nak pilih itu, pencahayaan, hmm. pengudaraan, skema yeah. warna, lantai, penutup lantai dan keselamatan. Cikgu boleh jelaskan selepas ini, Cikgu? Ah Boleh. Kita berehat seketika. Okey. Okey, murid-murid, jangan ke mana-mana. Selepas ini, banyak lagi yang akan kita bicarakan. Kembali semula dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini subjek kita memang cukup menarik, cikgu. Saya suka sangat. Ah, ha, sebab apa cikgu? Uh, ia melibatkan rumah kita, environment kita, keluarga kita. Tapi sebelum tu cikgu, uh, depan ni kita ada satu kad yang cukup menarik, cikgu, dikirimkan oleh murid kita daripada Nur Izzah Roslan dan Nur Diana Faizal SK pendidikan khas batu pahat. Okey cikgu, boleh saya buka? Boleh, cantik. Baik. Ah. Ha. yang pertama sekali dia ada sebut dekat sini cikgu, ah, ha. uh, mudik ke hulu mencari palas, buat ketupat di hari raya. Jasa guru tidak terbalas mendidik kami sehingga berjaya pergi ke sawah menanam padi, pulang ke rumah lewat petang. Jasa guru sentiasa di hati, akan sentiasa kami kenang. Wow, dia siap ada gambar lagi lah cikgu. Ah, ya. ha, dia kata tarik di sini. Kreatif <laughs> ha, betul ah, ya. Wow. Hmm. Ah, ha, Okey. Macam-macam gambar dia dekat sini cikgu nak menunjukkan inilah suasana ketika mana kita berada di sekolah cikgu yeah. ya. Okey terima kasih kepada pengirim kita dan uh, ini cikgu tanda penghargaan murid kita kepada guru-guru yang kita semua sayangi. Hashtag terima kasih, terima kasih cikgu. Alright cikgu hari ini kita dalam subjek sains rumah tangga. Yeah. Tadi kita ada uh, belajar dengan cikgu iaitu kalau kita nak cari rumah ni cikgu uh -huh. yang paling penting kita ada pencahayaan pengudaraan, skema mm. warna. Mungkin cikgu boleh terangkan. Okey, saya terangkan sikitlah. Okey, pencahayaan ni meliputi lampu, pengudaraan meliputi uh, kipas, skema warna kita nak warna, dia ada banyak warna yang terang, warna yang gelap untuk menampakkan uh, keluasan sesuatu, ruang. Lantai dan penutup lantai ni jubin, kapet, Keselamatan ni macam tadilah ada jeriji kan. Dan alatan serta kelengkapan sofa yang bersesuaian ataupun perabot yang bersesuaian. Mm -hmm. Okey. So, okay, uh, kita nak masuk kepada next slot iaitu tips mudah menjawab. Okey. So, yang ni lah uh, saya rasa murid tunggu-tunggu yang ni lah macam mana nak jawab soalan kan dengan mudah. Okay. Yang pertama, latih diri atau biasakan menulis nota ringkas atau peta aiting. So saya sentiasa menggalakkan murid untuk membuat nota menggunakan pen yang pelbagai warna. Hmm. Okey sebab warna tu salah satu memainkan peranan untuk mudah kita mengingat. Okey, jenis-jenis iaitu maksud, fakta, simbol, urutan, klasifikasi, kriteria, kaedah, prinsip adalah untuk menjawab bahagian A iaitu struktur iaitu struktur lah. Yang kedua uh, yang kedua poin yang kedua biasakan menulis tangan nota ringkas sambil tulis sambil ingat dan hafal. Yang lah yang tadi yang saya cakap 3 k Pak Pandir tadi. Jadi apabila mereka jumpa je soalan-soalan yang berkaitan dengan fakta-fakta tadi, mereka terus tulis poin yang di tepi. Okey, yang kedua ialah bahagian B. Okey, apa yang murid perlu jawah uh, perlu buat sebelum menjawab? Kenal pasti kehendak soalan. Biasanya murid-murid ni uh, terlalu excited menjawab tanpa mereka baca dulu soalan tu dengan betul dan mereka jawab tak mengikut apa yang soalan tu minta. Kebanyakan mereka rugi kat situ. Banyak dia orang bagi, tulis panjang tapi tak mengikut kehendak soalan. Yang kedua, kenapa pasti jawapan yang bersesuaian dengan gambar atau rajah bermaklumat? Faktor, kaedah ciri dan lain-lain. Lihat wajah ramakah ini pun sangat penting. Kalau markahnya dua, hanya bagi mengikut Dua markah sahaja. Tak perlu bagi lebih. Nanti uh, rugi masa dan jawapan yang seterusnya itu tidak dikira lah. Okay. Uh, yang seterusnya, bina atau sediakan ruang jawapan dan semak semula. Maksudnya, apabila jawapan itu dah, di, uh, dah ditulis, pastikan semak semula at least kali kedua lah. Dah siap tulis, semak. Jangan tulis je, uh, dah terus. Kan? Biasakan abilah membuat latihan dalam kelas dengan menulis rangka jawapan di tepi ruang jawapan sebelum menjawab pada ruang jawapan bagi mudah mengingat sewaktu ulang kaji. Mm -hmm. Okey, boleh tak? Boleh. Okey, go. <laughs> Okey, yang seterusnya. Okey, kita pergi kepada contoh soalan. Okey, ini contoh soalan bahagian A. Okey. Mm -hmm. Okey, jadual satu adalah jen, uh, tentang jenis komunikasi dan contoh komunikasi. Okey, lengkapkan jadual di bawah dengan menyatakan satu contoh komunikasi yang sesuai dengan jenis komunikasi itu pada ruang yang disediakan. Okey, Cikgu Na, Najwa boleh tolong Cikgu jawabkan soalan ni? Okey, berikan contoh komunikasi lisan. Oh, Okey. boleh dekatkan mikrofon sikit. Ah, dekatkan mikrofon. Okey. atau sekali lagi. Okey. sekali lagi. Ha. Okay, Contoh dia atau sangat atau meswarat. Okey, mesyuarat Okay. Okay. kata. Okey, lisan mesyuarat. Okay. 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 cikgu. Ha, ada. Okay. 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 Lisan. lisan. Okey oh. betul tak? Betul. Okey, okay. bukan lisan. Bukan lisan tadi dia bagi contoh apa? Ha, bukan lisan. Siapa nak bantu? Boleh. Ah. Ha. Bukan lisan tu Najwa. Okay. Najwa jawab tu. Najwa? Ha. Sekali lagi Najwa? Tak dengar dia punya tu. Ah, ha, tak dengarlah Najwa. Ha, Okey, tak apa. Mungkin okay. ada kawan kita nak bantu, silakan. Bukan lisan. Okey. Okey, baik. Uh, bukan lisan, contohnya seperti majalah dan media elektronik. Oh. Okey, betul. tepat Yang itu tak ada keluar suara cikgu ya? Ha, tak ada keluar ah. suara, kita boleh pegang, kita boleh tengok. Okey. Okey, okay, soalan yang seterusnya, soalan nombor dua. Rajah satu menunjukkan satu struktur keluarga. Okey, berdasarkan rajah satu, apakah struktur keluarga itu? Okey, siapa nak jawab? Zack Okey, nama dia Iman Aiman. Oh, Iman Aiman. Ha. Okey, wow. apa struktur keluarga itu, Iman? Keluarga nuklear. Okey, kita tengok jawapan. Okey, betul. Keluarga oh. nuklear yang terdiri daripada ibu, bapa dan anak-anak. Mm -hmm. Okey, soalan yang kedua. Nyatakan dua faktor yang mempengaruhi peranan ahli keluarga. Okey. Okey. Ha, apa bagi dua faktor sahaja. Okey, Aiman, Iman. Mm -hmm. Umur dan jantina. Umur dan jantina. Oh, sama ada uh, lelaki ataupun perempuan, perempuan eh, cikgu, yeah, betul. Umur Dia ada lima dan jantina. sebenarnya. Faktor ni ada lima. Mm -hmm. Okey, umur, jantina, sosiobudaya, budaya, saiz dan komposisi dan satu lagi kedudukan ahli keluarga. Okey. Okey, so kita pergi ke soalan yang ketiga. Maklumat berikutlah tentang Cik Ali. Okey, maklumat ni gariskan iaitu bekerja sebagai guru. Okey, dan dia mempunyai tiga orang anak berumur 12, 15 hingga 20 tahun dan masih belajar. So murid-murid pun perlu gariskan maklumat inilah pada kertas soalan mereka. Berdasarkan maklumat itu nyatakan dua faktor mempengaruhi jumlah pendapatan dan perbelanjaan mereka. Aha. Okey, siapa boleh bagi jawapan kat cikgu? Silakan. Kristina. Okey, Kristina. Apa jawapannya? Yang pertama pendidikan, yang kedua saiz, komposisi dan kitaran hidup. Okey, pendidikan tu kamu dapat maklumat daripada mana? Uh, dia sebagai seorang guru. Okey, betul. Okey, bagus. Okey. Okey, yang kedua tadi saiz komposisi dan kitaran hidup. Maklumatnya diambil di sinilah tiga orang anak. Oh. Ha, itu maksudnya saiz lah bilangan keluarga. Okey, yang seterusnya rajah 2 menunjukkan carta alih Langkah menyelesaikan satu tugasan Lengkapkan carta alih itu pada ruang yang disediakan Siapa boleh jawab? Ya. Silakan, okay, Farid Okey, pertama menetapkan matlamat kedua membina carta organisasi okay, ketiga, betul ketiga menetap jangka masa tugasan keempat melaksanakan tugasan mengikut tema kelima mencari sumber yang jelas dan sahih okey tepat sekali okey okey ini langkah-langkah ni Aiman kita mm -hmm. tak boleh nak skip oh Maksudnya, kalau tukar uh, urutan ha, dia tak, tak boleh cikgu tak boleh lah sebab oh, okay. nama langkah Okey, macam contoh kita makan nasi. Patutnya pergi ambil pinggan dulu baru hmm. uh, a apa senapah nasi. nasi. Kan, uh. Ha. Ini kalau senduk nasi nak letak kat mana? Tumpah je tu. Ha, itulah <laughs> itu yang selalu saya cakap kat muridlah nak bagi dia orang nampak kenapa langkah ni perlu ikut susunan dia, oh. Ataupun langkah dia. Okey, seterusnya soalan yang kelima, bekerja sebagai penolong tadbir berpendapatan 1900 pada hujung minggu beliau berniaga burger dan isterinya mengambil upah membuat kuih-muih. Ini adalah maklumat. Okey. So kita jawab. Berdasarkan pernyataan itu, nyatakan sumber pendapatan Cik Wanaf. Okey, siapa nak jawab soalan ni? Okey, Ain Shafika. Sumber, uh, sumber utama. Utama dia gaji Okey. Manakan betul? Dia uh, menjual burger. Okey, menjual burger ataupun berniaga burger. burger. Okey, betul. Okey, yang seterusnya uh, soalan yang ke-6 ini uh, oh, berkaitan dengan situasi dalam keluarga. Kenal pasti punca konflik berdasarkan situasi itu pada ruang yang disediakan. Okey, oh, Anas betul. mengalami tekanan sebab apa? masalah untuk membeli bahan rujukan. Okey okay, siapa cikgu. boleh jawab? Sebelum kita nak ha. pergi kepada jawapan cikgu, kita ah, berehat ya? seketika. Okey boleh. Ha okey murid-murid, sambil-sambil tu boleh fikirkan jawapannya. Jangan ke mana-mana, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Dedek TV KPM TV KPM Alright kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita dalam subjek sains rumah tangga dalam topik yang cukup menarik pengurusan sumber keluarga dan tempat kediaman. Cikgu, saya kalau nak buat rumah nanti cikgu, saya nak rumah yang besar-besar cikgu rumah yeah. banglo. Ha, boleh cikgu? Boleh. Okay. Asal ada duit. Yang penting ada duit cikgu yeah, eh. Betul. Ah, sebab tu yang ah, point poin yang pertama cikgu sebut tu adalah berkaitan dengan pendapatan. Pendapatan. Yeah. Okey cikgu. Seterusnya? Okey. Kita teruskan. Okey Anas mengalami tekanan dan masalah untuk membeli bahan rujukan. Okey siapa nak jawab soalan ni? Mhm. Mm Okey. Saya. saya Okey Zarif Aklan. Okey punca konfliknya apa? Masalah uh, punca konfliknya masalah kewangan. Ya betul sebab dia tak ada cukup duitlah untuk so dia, dia beli dia bahan rujukan. Beli bahan rujukan. Ya betul. Okey, yang kedua Cik. ibu bapa sering bergaduh menyebabkan syafika terlibat dengan budaya negatif. Okey, ini punca konfliknya oh. apa? Cara didikan ibu bapa dia. Ya betul. Menyebabkan ibu. anak dia jadi macam tu. Ya betul. Okey, dan yang terakhir, Lina sering bergaduh dengan kakaknya kerana berbeza pendapat. Okey, apa punca konfliknya? Yang ini saya rasa halangan komunikasi. Ke? Ya, betul. Ya, sebab oh, bila okay. bergaduh ni memang puncanya komunikasi je lah. Uh -huh. uh. Okey. Okay. Wow. Tanya, eh? Uh -huh. Mantap, Zarif. Uh -huh. <laughs> <laughs> <Setelah laughs> <je, laughs> terima kasih. Okey, kita dah masuk kepada bahagian B. Aiman, ya. kita dah masuk ke bahagian B iaitu bahagian essay lah. Ini murid-murid sangat fobia bahagian essay. Oh, kenapa pula Sebab cikgu? mereka selalu tanya cikgu, "Oh, kena buat dalam bentuk karangan ke?" Aha. Ha. Jadi, saya kata tak perlu buat dalam bentuk karangan. Oh. Nama je bahagian essay, tapi Aha. kamu perlu bagi poin-poin yang boleh mengukuhkan kamu punya ujahan uh, jawapan. Okey, itu cara dia cikgu eh. Macam Aa. mana mudah untuk kita mendapatkan warkah. Yeah. saya memang menggalakkan murid-murid saya jawab dalam bentuk point lah. Mm -hmm. Tapi maklumatnya mesti tepat. Okey. Ha. Okey, macam ni, uh, Encik Seven seorang doktor, ini adalah maklumat dia. Isterinya seorang suri rumah, Berniaga dalam talian, mempunyai tiga cahaya mata. Okey, kita tengok apa faktor-faktor yang mempengaruhi pengurusan sumber keluarga. Dia minta terangkan. Ah bila kita terangkan, kita kena bagi kenyataan uh, ataupun keterangan mengenai sesuatu faktor tersebut. Okay, okay. Kita tengok dia punya jawapan. Okay, yang pertama taraf pendidikan. Apa yang kita nampak taraf pendidikan tadi adalah dia adalah seorang doktor. Taraf pendidikan yang tinggi cikgu eh? Ah. Hmm. Okay, yang kedua ialah taraf sosioekonomi sebab dia ada pendapatan kat situ. Saiz komposisi dalam kitaran hidup dia ada bilangan anak dia. Okey, kita tengok Encik Serverm uh, seorang doktor mempunyai taraf pendidikan yang tinggi. Okey, so sebab itulah dia adalah taraf pendidikan. Mhm. Mm Okey. Okey, cikgu. Tersentuhlah pula ya. Ah, uh, kejap. Okay, right. Tadi di antara itu soalan untuk bahagian esei cikgu eh? Ah, uh, bahagian esei. Ah, uh, berapa markah untuk keseluruhan cikgu? Ah, uh, biasanya untuk soalan tu 10 atau 12 lah. Ah uh, dia bergantung okay. kepada situasi. Mm -hmm. Tapi uh, macam soalan tadi sembilan sahaja. Sembilan sahaja. Uh, dia bergantung kepada maklumat yang diberi ini. Uh, kalau banyak maklumat maka banyaklah keterangan dia. Mhm. Mm Okey, so dia beliau berkepakayaan tinggi dan berpengalaman mengurus sumber dengan bijak sebab dia ada pendidikan. Okey, taraf sosioekonomi keluarga pula, pendapatan Cik Selva yang tinggi tadi dapat memperolehi sumber yang banyak dan berkualiti sebab dia ada duit banyak. Okey dan dia dapat uh, membantu pengurusan keluarga uh, dengan isteri dia membuat uh, jualan tadi kan membantu uh -huh. untuk tambah pendapatan Okay, manakala saiz komposisi dan kitaran hidup ahli keluarga encik selvam yang kecil dapat menikmati agihan sumber yang lebih berbanding keluarga besar kalau keluarga kecil ni pola pembelanjaan pun kecil lah ya yeah. uh. keluarga berada di peringkat perkembangan dan perlukan sumber kewangan yang banyak sebab anak-anak tengah membesar Okey, yang kedua a uh, berkenaan dengan okey kita skip yang ni, kita go through dengan ni. Oh. Ha, yang tadi kan yang berkaitan dengan ruang keselesaan yang oh, tadi Aiman tanya kan. Mm -hmm. Ah, ha, okey. So kita tengok apa yang kita nampak pada slide tadi? Dia ada kipas. Nampak ruang tamu je tu. Ha, nampak ruang Aha. tamu kan. Ada kipas, ada lampu, ada ada langsir, ada, langsir, ada ni apa ni? karpet ada karpet ada, ada sofa ha so kita tengok jawapan dia pengudaraan okey pengudaraan yang baik seperti mempunyai kipas pencahayaan ada sumber pencahayaan iaitu lampu uh -huh. uh, alatan dan kelengkapan seperti sofa dan meja yang disusun secara sistematik supaya uh -huh. tidak menghalang laluan tingkap perlu ya tingkap a uh, tingkap ni termasuk uh, pengudaraan. Lah. pengudaraan ya ha, yeah lantai dan penutup lantai a hmm. uh, seperti permaidani yang mudah dijaga. Okey. Okey. Ni kita tengok ni apa, apa ni, masalah dia. Ini kan uh, Aiman tengah nak buat rumah kan. Aha. So uh, kita nak renovate dapur, kita kena tahu kedudukan peti sejuk tu kat mana, oh. sinki kat mana, dapur kat mana, meja kerja kat mana. Oh, uh, kalau kita, kena kita tahu. buat je cikgu tak boleh sebab oh. dia ada masalah-masalah. So nanti kita tengok eh apa masalah ni. Kena susun siap-siap cikgu eh. Ya, dia, dia okay. kena susun. Okey, apa masalah pada gambar ni cikgu? Ah, ha, okey, masalah. Yang pertama dapur berhadapan dengan tingkap. Alamak. Kenapa dapur tak boleh berhadapan dengan tingkap? Aha. Sebab api mudah terpadam. Aha, kan okay. ada angin. Aha. Ha. nanti makanan tak masak. Okey, yang seterusnya dapur perlu okey, cara mengatasinya dapur perlu jauh daripada tingkap. Okay, yang kedua, dapur bersebelahan dengan sinki. Sebab apa tak boleh? Sebab nanti air sinki mudah terpercik ke dapur. Oh. Jadi cara mengatasinya dapur perlu jauh daripada sinki. Okey. Senang je kan. Itu solusi dia cikgu. Ah ha, solusi dia. Mm hmm. Dan yang terakhir? Yang terakhir meja kerja jauh dari peti sejuk. Mm -hmm. Sebab apa? Melambatkan pergerakan. Contoh peti sejuk dekat sana, meja kerja kat sini kan lambat nak ambil bahan-bahan dekat dapur. Ha nak ambil bahan, -bahan, ha, nak itu, ambil cikgu. bahan. Kuali hmm. dah panas. <laughs> ha. Banyak kena dekat juga, kan. Eh? Dia kena dekat. Oh, okey. Okay, so cara mengatasi peti sejuk perlu berhampiran dengan meja kerja. Oh okey cikgu. Oh. Saya suka sangat subjek ni cikgu. So sebab inilah yang kita buat hari-hari kalau ya, kita tengok kan, macam Lajua dia hari-hari masak je, cikgu, betul, dia tolong tolo mak, mak dia dekat oh, oh, ma. <tuk> rumah dengan airnya dengan semua ah, semualah cikgu hmm. ini jenis iman ah, <tuk> iman paling rajin cikgu ah, ah, dia okay. paling rajin, mak hari ni makan apa mak kan, <tuk> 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 jadi kita nak ucapkan terima kasih kepada murid-murid kita dari SMK, si Jangkang Jaya Selangor, ha. dan kita nak ucapkan terima kasih kepada cikgu Nick eh uh, Suhaila mungkin sikit cikgu guru pesanan ya. terakhir untuk murid-murid kita ni cikgu yang rajin di rumah okay. ni kan <laughs> okey okey pesanan terakhir a uh, cikgu untuk anak-anak murid cikgu uh, teruskan a uh, jaga penjarakan di rumah okey teruskan uh, belajar jangan mengharapkan cikgu semata-mata sebab nanti kita akan meneruskan dengan PDPR hmm. untuk SPM kamu 2021. Ah, nanti waktu kelas macam ni tau. Pakai baju smart-smart macam ni. Betul, cikgu? Betul. Ah, walaupun kita berada di rumah, kita tetap sempoi pakai baju sekolah Supaya macam ni Supaya ada Boleh. semangat nak belajar tu. Ah, Okey, jadi kita dah berada di akhir syarahan cikgu. Terima kasih banyak. Terima kasih murid-murid. Berikan lambaian kasih sayang anda. Ah, uh, bye-bye sikit. Alright, terima kasih murid-murid kita. Kita jumpa lagi dalam Road to Success SPM 2021. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terima kasih. Didik TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada anak-anak yang akan mengambil SPM pada tahun ini. Saya Saiful Hasli bin Ramli ayah kepada salah seorang calon SPM uh, tahun ini uh, Iman Zahin saya uh, doakan uh, Iman Zahin dan juga rakan-rakan beliau semoga berjaya okay, untuk menduduki peperiksaan SPM pada tahun ini dengan berkat doa ibu bapa insya-Allah anda semua akan berjaya doa usaha dan doa itu resipinya. Yosh! Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rafiza binti Ramli merupakan ibu kepada salah seorang calon SPM tahun ini iaitu Danisha Alia binti Syahrizal. Saya mendoakan semoga semua anak-anak calon SPM tahun ini dapat menjawab peperiksaan dengan baik dikunikan kesihatan dan sentiasa tenang sepanjang tempoh peperiksaan ini. Banyakkan bermohon dan berdoa kepada Allah semoga dipermudahkan segala urusan dan mendapat keputusan yang cemerlang di dunia dan di akhirat. Teruskan berusaha, kuatkan semangat, buat yang terbaik. Tawakal kepada Allah, insya-Allah anda semua mesti berjaya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nak Azmawati Mahamad Ibu kepada salah seorang calon yang akan menduduki peperiksaan tahun 2021 Saya mendoakan agar semua calon SPM Sentiasa di dalam perlindungan dan jagaan Allah Diberikan kesabaran, ketenangan dan ketabahan Dalam usaha untuk memberikan yang terbaik Dalam peperiksaan nanti Walaupun negara kita sedang dilanda pandemik Jangan mudah putus asa Teruskan usaha anda dan jangan lupa banyakkan berdoa kepada Allah dengan sepenuh dan seikhlas hati anda.